Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita kembali lagi dalam channel Akhi Faiz Official guys. Okay, let's go. Okay guys, okay hari ni is nak go tengah ambuk sikit. Ha. Lagi ke tengah ambuk sikit, nak comel-comel sikit. Kagana. Okay, kalau korang nak tahu rambut gila ke mana, jom lah tengok video ni sampai habis guys. Okay guys, hari ni kita nak gunting rambut. Awet dia gunting rambut. Malah awet tu, tahu betul ke gunting ini deh. Malah Assalamualaikum. Tapi ya, tengok tu anda ni. Tanda. Dor. Nampak tu dia. Tapi ya. Aku ni buat dah. Jangan. Nak seben ni. Uduh. Dah, pasal seben nak tanda saja. Oleh. Tapi ya. Udah. Oh, kita boleh. Boleh. Boleh buat konten ni. Ya. Tolak aku duduk. Nanti ya. You tahu tu dia. Masa aku cuma dia. Orang saya Thank you.
Okay guys, jadi korang dah tengok video tadi. Okay, korang jangan lupa like, comment and subscribe my channel YouTube. Okay guys, kita jumpa di next video. Okay, bye guys.